Yeah. Ha jejak dia bodoh. Ha jejak bodoh. Nak macam mana bodoh? Tengok dia anu nak gigir dan jangka. Abik minjem. Ke mana nak cerita ni? Keren, Mang. Bodoh jak siman. Dia boleh kan jak apa ni? Aku nak kugogo ya kau lah. Banyak pasal. Ini ganteng. Boleh tak boleh sakit mang. Aku nak kugogo dengan jangan esen. Boleh tak boleh tambah sakit kau haram. Anjir nak kan? Pasal apa? Boleh tambah sakit. Rekan apa? Mutton ni. Bo udah mang jam mang. Tak boleh betul. Jadi ni. Sakit nama anu eh. Kena kat grup chat lah mak men. Mak men minta abang. Manis sang. Kan boleh sepah eh. Telat ngan bang yo. Ni mang. Kan diri tetting pusaka di Lona. Ana apa? Tetting pusaka di Lona kan diri. Keluar. Mawang terborak kanan kiri. Ala anu disen pe mang yo. Tak nyor-cor-cor ah. Tak anu kafe bang kafe. Panas kat sini. Untuk. Karena sahabat tak panas. Malah dia kian. Sang anuk apa nyamar di sam subuh. Kalau anuk anak bocah anak bocah sembut. Apa mang? Saya di paku anak. Oh iya ibu. Di mana orang nama? Sepuluh tahun di sana. Eh Honda nak? Ini saya sepuluh tahun kalau bapa itu nak. Di mana bukan jemar ya? Di mana sampai kan? Gua Honda nak. Dua. Iya paling. Untuk bukan jo. Bukan jo. Iya. Tado. Ria sih bukan jo. Iki bukan jika memang tidak ada coba. Masih ada kesan lagi guna. Ayo, ayo cong, lebih dia. Kita kele orang. Kele. Bu nyor cor jamang ya atas mang. Hah? Nyor cor je. Matuna. Kau bingakan aja tak? Apa? Fuh. Ada mang? Jadi sangat-sangat sekali. Eh, ini masih bakwa aja, Mik.
Di lain siapa punya, Mang? Tak ibu tembok kita tu ibu bona. Iya. Cara punya kan nyor-cor. Warna putra. Saya kata namanya nak. Si bedoreng ya? Jira mang pakai mana mang? Jira. Ini ke arah setong ya, Bang? Mana? Anu nih jalan, Bang? Jalan, Bang. Ini pote-pote, Bang. Kok bisa? Oleh, bisa butuh juga, Bang? Ah, no. Bu? Saya di mana? Oh, saya belum jadi, Bang. Singkat tempat AC. Singkat tempat AC. Bu, nyok, Bang, yo. Saya bungkot ya tengku. Sila kekerekan boleh. Ngajar ya. Cuma caranya atas-atas nakapi aja, Bang, ya? Iya. Caranya ke atas nakapi nyaman. Langsung buat desain, ha? Caranya ketuaan. Sedih ya, tekongan? Iya. Ini Pak Abi aja, Bang, anu, Bang. Pecara belum, Bang. Kada aja, nah.
Afi. Emang hot dong? Anis bang? Anis. Ya. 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 Ya